Salam sejahtera, tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Berbalik lagi kita kepada kes Najib Razak. Petikan ini yang dipetik daripada FMT yang bertajuk Bicara Najib. Saya tak pernah jumpa Jolo, kata Peguam 1 MDB. Seorang peguam memberitahu Mahkamah Tinggi pada perbicaraan 1 MDB Najib Razak bahawa beliau tidak pernah bertemu ahli perniagaan dalam buruan Lotek Jo yang dikenali sebagai Jolo sepanjang tempoh beliau menjadi wakil 1MDB. Lim Chin Hian, rakan kongsi dalam Wong and Partners, berkata demikian ketika diperiksa balas oleh Peguam Najib Syafi'i Abdullah mengenai satu pertemuan. "Saya 100% pasti saya tidak pernah bertemu Jolo," kata Lim. Syafi'i berkata terdapat saksi yang melihat Lim yang juga dikenali sebagai Mark, rakan kongsinya Brian Cha dan Jolo dalam satu pertemuan itu. Bagaimanapun, Syafi'i tidak menyebut bila dan di mana pertemuan ini diadakan. Lim menafikan penghadiran dan menghadiri sebarang pertemuan sebegitu. Ditanya sama ada Lim sedar bahawa Cha telah menulis pendapat undang-undang untuk mewajarkan perpindahan $700 juta daripada dana 1MDB kepada Good Star Limited, firma yang tiada hubungan perniagaan dengan 1MDB, Lim berkata Good Star kemudian diketahui sebagai syarikat Jolo. Pada 2009, 1MDB telah menjalin usaha sama dengan PSI. Mengikut terma kontrak itu, 1MDB perlu mengeluarkan $1 billion untuk usaha sama itu. Keseluruhan $1 billion itu sepatutnya dimasukkan ke dalam akaun bank usaha sama 1MDB PSI, tetapi hanya $300 juta dipindahkan. Lim turut memberitahu mahkamah bahawa beliau membaca pendapat undang-undang Cia buat pertama kali di mahkamah dan hanya mengetahui tentang pergerakan baki $700 juta daripada dana itu melalui laporan berita. Syafi'i bertanya, "Adakah anda setuju bahawa pendapat undang-undang dirumuskan untuk menguntungkan Jolo dan konco-konconya daripada pasukan pengurusan?" Dan Lim menjawab, "Saya tidak boleh komen." Perbicaraan diteruskan di hadapan hakim Colin Lawrence Quera. Najib sedang dibicarakan atas 25 pertuduhan salah guna kuasa pengubahan wang haram membabitkan 2.28 bilion didakwa dana 1MDB yang didepositkan ke dalam akaun M-Banknya antara Februari 2011 dan Disember 2014. Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Isu kebajikan petani jadi fokus Mukris. Penyelesaian terhadap isu berkaitan hak dan kebajikan petani di Kedah, terutama di kawasan Jerlun, menjadi fokus dua calon parlimen itu dalam kempen pilihan raya umum ke-15. Presiden Pejuang dan calon parlimen Jerlun, Datuk Seri Mukris Mahathir, mendakwa rata-rata petani di negeri Jelapang pada itu berada dalam keadaan terdesak kerana hasil pertanian mereka yang semakin terjejas setiap tahun. Beliau yang juga penyandang kerusi parlimen itu menyifatkan situasi tersebut sebagai the perfect storm apabila dua keadaan, iaitu masalah perubahan iklim dan isu pentadbiran berlaku serentak yang menyebabkan pendapatan petani jatuh merundum. Sebagai contoh, harga input pada seperti baja benih racun semakin meningkat. Jadi bayangkan kos untuk mengeluarkan padi meningkat dengan begitu ketara sekali, dan ini tiada kena mengena dengan cuaca. Cuaca sudah tentu satu hal yang ini berkenaan bagaimana sektor padi ini diuruskan oleh pihak berwajib, dan ini menekankan petani. Kalau hasil pendapatan nelayan menurun, mereka diberikan allowance sara hidup, tetapi petani tidak ada, katanya ketika ditemui semasa berkempen di Kampung Wang dekat Jerlung hari ini. Justru Mukris yang juga bekas Menteri Besar Kedah mencadangkan agar subsidi diberikan secara terus kepada petani, bukannya kepada pembekal input pertanian bagi membantu golongan itu meneruskan hidup. Sementara itu, calon BN bagi Parlimen Jerlung, Datuk Othman Aziz, berkata isu berkaitan petani adalah perkara yang sering dikemukakan kepada beliau, memandangkan sektor pertanian diibaratkan sebagai tradisi masyarakat di kawasan itu. Beliau berkata selain faktor cuaca yang tidak menentu akibat perubahan iklim dunia,
penyelenggaraan sistem saliran dan pengairan yang tidak dilakukan secara berkala juga akan menyebabkan masalah tanah menjadi terlalu lembut sekaligus menyukarkan proses penuaian padi. Oleh kerana air tidak boleh disalir keluar cepat, terlalu lama tanah keras menjadi lembut dan menyebabkan masalah kepada jentuai untuk mengeluarkan hasil tuaian padi, katanya. Menurut beliau, sekiranya tindakan segera tidak diambil untuk menangani masalah itu, kira-kira 90% penduduk Parlimen Jerlung yang terlibat dalam industri pengeluaran padi akan terjejas. Parlimen Jerlung menyaksikan persaingan empat penjuru PRU15 ini, iaitu Mukris, Othman serta calon Perikatan Nasional Dr. Abdul Ghani Ahmad serta calon Pakatan Harapan daripada Mohamed Fazil Muhammad Ali. Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Kamu ingat aku tak reti peraturankah, kata Tuan Ibrahim kepada Rafizi Ramli. Timbalan Presiden PAS Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man mencabar Rafizi supaya membuat laporan Suruhanjaya Pencegah Rasuah SPRM berhubung tuduhan kelulusan projek oleh Kementerian Alam Sekitar KASA yang dibuat selepas pembubaran Parlimen. Tuan Ibrahim yang juga Menteri Alam Sekitar dan Air menegaskan jika benar tuduhan itu sepatutnya Timbalan Perdana Presiden PKR itu perlu melaporkan kepada pihak berkuasa. Sebaliknya, katanya Rafizi membuat tuduhan dan cuba berselindung dengan memberitahu tuduhan dilemparkan berdasarkan maklumat sumber dalaman yang diberikan. Rafizi berselindung di sebalik, saya difahamkan, saya dimaklumkan, ada pihak yang diberitahu, ini kilimah-kilimah dari segi perundangan yang tidak boleh diambil tindakan undang-undang. Tapi mungkin ada aspek-aspek lain yang kita tengok. Kita kena tengok, tapi saya nak tegaskan bahawa fitnah ini tak betul. Sebab itu saya minta supaya kalau ada kes, ada bukti, reportlah, jangan buat fitnah musim ini. Mungkin Rafizi tak sebut secara direct, cuma dia kata ada pihak-pihak tertentu cuba desak menteri untuk lulus. Pihak mana? Kalau ada pihak nak suruh desak, tak pernah jumpa sepun saya untuk desak, katanya dalam ceramah dalam Dewan Undangan Negeri DUN CK di Pahang malam tadi. Beliau berkata demikian mengulas tuduhan dibuat Rafizi mendakwa KASA dalam proses penganugerahan projek tebatan banjir bernilai 2 bilion secara rundingan terus kepada syarikat dimiliki individu dikatakan mempunyai kaitan dengan pemimpin UMNO. Rafizi mendakwa dimaklumkan sumber dalam kerajaan usaha meluluskan segera projek itu di bawah kementerian. Pentadbiran kerajaan sementara adalah sebagai timbal balas selepas menerima dana untuk digunakan PRU15. Sehubungan dengan itu, beliau menuntut Tuan Ibrahim menjawab dakwaan berkenaan dan memberi jaminan tidak akan meluluskan sebarang projek tempoh pentadbiran kerajaan sementara kerana ia bertentangan dengan pekeliling perbendaharaan. Tuan Ibrahim menjelaskan